Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin hadirat rahmati Allah, para yang telah membawa ibadah korban dengan seluruh hasil SG, apa khabar semua? Jumpa lagi kita pada hari Ahad ini, tanggal 9 hari bulan Julai, iaitu daging kambing telah sampai daripada Australia untuk kami edarkan kepada orang yang order daging daripada Australia. Alhamdulillah yang bawa ibadah korban di sana, dan juga kepada keluarga daging-daging untuk keluarga fakir miskin dan anak yatim telah kami sediakan dan dimasukkan pun dalam kereta, tinggal nak hantar saja. Untuk 70 rumah kami akan edarkan bersama dengan food ration yang telah anda dermakan, yang telah anda fidiahkan. Alhamdulillah akan kami berikan pada mereka juga pada hari ini. Nanti insyaAllah dengan projek Share Your Food, ya, yeah? Dengan projek Share Your Food inilah, maka kita akan edarkan bersama daging kurban setiap rumah 2 kilo dan juga barang makan dapur untuk mereka teruskan perjuangan kehidupan mereka, insyaAllah. Ya? Jadi, nantikan bersama pengedaran kami nanti, insyaAllah. Kita akan berkongsi bersama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وبعنيك انا شفت الدنيا حاجة تانية، حبينا من اول ثانية، انا عيني فيها جت فعني جت فعني. وبعدين لو كنت يوم تبعد عني انا روحي تبعد وتسيبني، ولا يبقى فيها حياة بعدي، وانا معاك دايما كده وحشني، وببقى مش عايز انا امشي واسيبك، هو ده اسمه كلام. وانا معاك بحس الدنيا في ايديا، ما بقتش عايز انا حاجة تانية من الدنيا غيرك يا حبيبي. وانا معاك بحس كملني، ونفسي تبقى كده في حضني، صعبة الحياة لو